kepada SUK. Jadi kandungan notis ini, kandungan notis ini. Tindakan kerajaan negeri mengusir 22 penduduk projek perumahan rakyat PPR Taman Manggis Georgetown tidak sah kerana ia satu pencerobohan dan jenayah serta tidak mengikut undang-undang. Peguam Muhammad Khairul Azam Abdul Aziz berkata, pengusiran berkenaan didakwa tidak sah apabila keseluruhan proses itu dibuat tanpa mendapat perintah daripada mahkamah. Katanya tindakan itu antara lain bertentangan dengan Seksyen 7 Subseksyen 2 Akta Relief Spesifik 1950 dengan notis mengenainya sudah diberikan kepada Setiausaha Kerajaan Pulau Pinang, Datuk Seri Farizan Darus pada Jumaat. Membuat benda ni mereka telah melanggar perkara 13 iaitu hak mereka terhadap harta di bawah Perlembagaan Persekutuan.